Okey. Kita dengar lagu pun. Berdebar lah. Jadi soalan dah. Sesungguhnya walau kutip semua permata di dasar lautan. Sesungguhnya walau ku siram dengan air hujan dari tujuh langitmu. Lakaran sejarah di buku hidup, pengalaman dalam nota bertemu nokta sebelum penutup. Salah tafsir suatu dua alif patah, cinta terukir diminta mengikut harapan meniup. Ku terus ke depan, berjalan setiap langkah dengan bekalan lafaz syukur untuk masa depan. Ku tanam semua warna-warna hidup yang telah luntur. Dunia yang fana penuh dugaan, ku relakan jiwa setiap kali menempuh. Tujuan dibetulkan sebelum terlambat. Berhasil berjuang untuk senyum hingga penamaan. Berhasrat berjuang untuk senyum hingga penamaan. Sesungguhnya walau ku kutip semua permata di dasar lautan. Sesungguhnya walau ku siram dengan air hujan dari tujuh langitmu, namun cinta takkan hadir, namun rindu tak akan berbunga jika tidak. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Alhamdulillah, di pagi hari Isnin yang indah, bukan pagi dah sebenarnya, petang. Okey, sebab terkeliru sikit nampak pantai kat belakang tu sebenarnya, kan? First time macam duduk dikelilingi pantai. Alhamdulillah di petang yang indah jam 3 petang. Sekali lagi saya Nur Izzat Ahmad daripada kluster kepimpinan bahagian Bina Insan diberi peluang untuk bersama-sama dengan anda semua. Kita mengadakan program online petang ni sekali lagi dengan tajuk yang sangat menarik, tajuk yang jarang-jarang sekali diperbincangkan, tajuk yang boleh buat kita tertanya-tanya, okey, bersama panel kita yang hebat. Panel kita yang hebat yang kita jemput khas daripada Universiti Islam Malaysia UIA, iaitu Profesor Dr. Muhammad Fauzan bin Nordin dengan tajuk yang sangat menarik, iaitu kepimpinan digital. Sebelum saya mulakan sesi bersama Prof, suka saya memperkenalkan ataupun berkongsi biodata berkenaan panel kita, panel jemputan kita.
Nama diberi adalah Profesor Dr. Muhammad Fauzan bin Nordin. Beliau merupakan kelulusan Bachelor of Computer Science University of Missouri at Kansas City 1989, MBA Center of Missouri State University USA 1991 dan PhD in IT University of Wales UK 1997 dan merupakan menjawat jawatan sebagai profesor at Kuliah of Information and Communication Technology, Adjunct Professor Swinburne University Technology, Director of Tripartite East and South East Asia, Chairman of Cyber Security Cluster Malaysia's Crime Prevention Foundation. Dan sekarang beliau berkhidmat di Universiti Islam Antarabangsa. Jadi tajuk yang kita utarakan pada hari ini adalah kepimpinan digital. Beliau akan berkongsi dengan kita semua apa itu kepimpinan digital, apa maksudnya dan apa yang terdapat di dalam kepimpinan digital itu. Tanpa melengahkan masa, kita bersama-sama dengan Profesor Dr. Muhammad Fauzan untuk kita mulakan sesi perbincangan kita. Sebelum tu, Prof, sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Kan saya nak kena cakap Arab. Cakap Arab kalau sihat apa? Alfiat sama bahasa Melayu. Okey. Okey. Okey, untuk Prof, untuk hari ni nampak macam duduk dekat Langkawi ya. Ada pokok-pokok kelapa, ada pantai, cantik pantai tu. Okey. So Prof, hari ini kita akan bersama-sama untuk membincangkan tentang kepimpinan digital. Saya tak nak melengahkan masa sebab saya tahu semua orang tertanya-tanya apa itu kepimpinan digital. Jadi saya mulakan, saya serahkan pada Prof untuk Prof berkongsi segala-galanya. Dan mungkin kalau ada bertanyakan soalan, mungkin saya boleh utarakan soalan itu untuk nak memudahkan lagi kefahaman orang tentang kepimpinan digital ini. Silakan Prof. Okey, terima kasih Saudari Izan. Terima kasih Kementerian Belia dan Sukan, terima kasih Dr. Hanafi kerana menjemput saya untuk berkongsi tajuk kepimpinan digital petang ni. Dan pertamanya Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Alhamdulillah, summa Alhamdulillah, Allahumma Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Segala puji-pujian kita panjatkan kepada Allah SWT dan selawat dan salam pada junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW. Kita doakan semoga perkongsian ini dimanfaatkan insya-Allah. Okey, tajuk kepimpinan digital. Sebelum saya melangkah apa makna kepimpinan digital, saya nak kongsi apa yang berlaku di dunia sekarang ini. Ini kajian oleh Washington Post bertajuk Trump and Lies. Dia membuat survey dengan statistiknya mengatakan bahawa Presiden Amerika sekarang Donald Trump, yang dibuat oleh Washington Post sendiri, mengatakan bahawa Presiden Donald Trump membuat false or misleading claims sebanyak 23 kali sehari. Yang ini lebih kurang 23 kali dalam 24 jam. Jadi itu keadaan sekarang. Jadi walaupun dia Presiden United States dan esok pengundi-pengundi di United States akan mengundi dan mereka sama ada pilih Trump atau Joe Biden, inilah statistik yang berlaku sekarang ini. Di zaman social media, di zaman bila false news or fake news spread 6 times faster. Yang ini disebarkan 6 kali fake news, berita palsu disebarkan 6 kali cepat daripada berita benar. Okey, ini saya nak tunjuk satu lagi gambar di social media juga, di mana Prince William, kalau tengok daripada angle ini, dia agak kurang sopan. Tapi sebenarnya apa yang berlaku adalah Prince William menunjukkan 3 jari. Jadi inilah bila social media ini kadang membuat berita ataupun membuat satu gambaran yang kurang tepat, tapi orang percaya. Saya tadi dapat WhatsApp daripada isteri saya profesional, dia beritahu bahawa ada dalam Instagram ni ada satu rencana lah, mengatakan bahawa seorang tu dia worried sebab kawannya itu mula dia tunjuk office besar, kemudiannya tunjuk rumah besar, ketiganya dia tunjuk
kereta besar. Jadi kawan yang pejabat dulunya agak risau, nak makan pun tak lalu. End up dia terserempak dengan orang yang share di Instagram tu, dan kebetulan yang owner ketuanya itu bos yang dia share Instagram, gambar office, kereta dan rumah itu sebenarnya bukan miliknya, milik bosnya. Jadi bosnya terserempak dengan kawan yang sedih tadi, dan tahulah cerita sebenarnya bahawa selama ini dia hanya tunjuk gambaran yang palsu, yang ini gambaran bosnya, kereta bosnya, rumah bosnya, pejabat bosnya. Itulah yang yang berlaku dalam social media sekarang atau media sosial. Kebanyakan setengah, tak semua hidup dalam kepura-puraan. Ini menyebabkan kita hidup dalam kepalsuan. Itu yang kita risau dalam kita perlukan kepimpinan digital untuk terus digital ini penting, tapi bagaimana memimpin caranya benar. Okey, dan sama-sama kita tahu bahawa macam aplikasi yang kita pakai petang ni, back endnya Zoom tapi front endnya Facebook, meningkat begitu cepat sekali. 2019 Zoom hanya ada 10 juta pengguna, tetapi April 2020 kerana COVID-19-nya dia meningkat kepada 300 juta. Itu peningkatan. Dan para futuris ataupun pemikir masa depan seperti Profesor Ziadul Sada, Jody Sierra dan juga Scott Jordan dalam bukunya Post Normal Time, Muslim Society Post Normal Time. Jadi dalam dia mengatakan bahawa social media ini menghubungkan timur dan barat, utara dan selatan, dan juga menggunakan platform-platform yang sedia ada, Facebook, WhatsApp, Twitter dan sebagainya. Tetapi dalam masa dia menghubungkan para orang dari timur dan barat, utara dan selatan ini, ia juga memisahkan antara keluarga, antara kawan-kawan dan fragmented simultaneously. Ini yang berlaku sekarang. Social media boleh menyatukan ataupun mendekatkan, juga memisahkan. Dan juga beliau mengatakan bahawa artificial intelligence ini satu proses yang kita perlu mengambil berat kerana ia boleh memajukan dan memundurkan. Okey, seterusnya dalam buku ini juga dia quote Stephen Hawking yang mengatakan bahawa kemanusiaan atau humanity sekarang ini telah masuk dalam era yang amat berbahaya dalam sejarah kemanusiaan, kerana kehebatan artificial intelligence ini kadang-kadang menduga atau mencabar kemanusiaan itu sendiri. Jadi mereka, para pemikir masa depan, menyaran kita sebagai individu dan juga masyarakat dan negara kena memikirkan bagaimana arah tujuan yang kita akan ke depan dalam menangani atau menghadapi cabaran-cabaran oleh artificial intelligence, social media sosial dan sebagainya. Kerana isu-isu social justice, income disparity, unemployment, persekitaran, alam sekitar, teknologi, cultural disruption dan juga ini amat terdesak atau amat memerlukan pemikiran dan solusinya di antara negara membangun dan juga negara-negara Islam. Okey, kita tengok apa yang dalam digital around statistik mengenai digital di tahun 2020, penduduk dunia sekarang ni 7.79 bilion. 56% hidup di dalam bandar. Dalam pada itu 66%, yakni 5.115 bilion adalah pengguna mobile phone. Pengguna mobile phone ni lebih daripada 66, hampir sudah menjangkau 66%. Dan dalam itu 59%, hampir 60%, yakni 4.57 bilion adalah internet users. Dan aktif media sosial 51%. Jadi penduduk meningkat, pengguna mobile phone pun meningkat 66%, jadi 6.6 orang daripada 10 orang ada mobile phone, dan mereka juga lebih pada setengah adalah aktif dalam media sosial. Kita tengok bagaimana menggunakan penduduk dunia
menggunakan meluangkan masa mereka dalam internet. Jadi yang paling tinggi adalah Filipina. Ini statistik by Hootsuite, 9 jam 45 minit. Dan Thailand di Asia diikuti oleh dalam Asia ini Thailand 8 jam. Thailand di mana ya? Di sini ya. Thailand 9 jam 5 kebetulan tak nampak 9 jam 10 minit, dan Indonesia 7 jam 59 minit, dan Malaysia bawah pada Indonesia 7 jam 57 minit. 7 jam 57 minit ini 3 minit lagi jadi 8 jam. Jadi kalau 8 jam, 1/3 dalam kehidupan kita seharian kita spend dalam internet. Ini negara di Asia Tenggara dan juga negara membangun. Tapi kita tengok negeri Jepun, Jepun hanya spend 4 jam 22 minit, diikuti Netherlands 4 jam 37 minit, Germany 4 jam 52 minit, dan Denmark 5 jam 7 minit. Negara-negara maju, dia spend masa tak lama dalam internet. Negara macam kita spend 8 jam. Itu yang statistik yang agak membimbangkan, agak yang kita perlu ambil perhatian dalam menangani kepimpinan digital ini. So someone out there, someone yang menjadi ketua, menjadi pemimpin, kena mengambil statistik data ini menjadi perkiraan mereka dalam menangani masalah masyarakat. Okey, di Malaysia penduduk kita 26 juta. Dan social media users 81%. Yakni 8 daripada 10 orang itu adalah pengguna social media. Dan juga 99% yang ada phone ini ada media sosial. Ini statistik di Malaysia. Dan kita tengok di Malaysia apa dia spend, apa dia guna dalam masa media sosial ni. Dan semenjak COVID-19 Julai 2020 ni statistik, mereka watching shows or film on streaming services 54%. Dan spending longer using social media 43%, dan juga menghabiskan masa dalam messenger 42%, dan juga streaming muzik 37%, dan juga on the masa dalam mobile app 36%, dan main game 35%, dan uploading videos 16%, dan ini podcast 15%. Jadi banyak tu dia tengok movie ataupun shows dalam streaming services. Okay, now kita masuk baru nak masuk tadi mukadimah sekarang baru nak masuk apakah kepimpinan digital itu. Definisi kepimpinan digital ini kalau kita tengok adalah strategic use atau penggunaan yang strategik dalam company. Saya nak tambah bukan saja company tetapi juga individu, masyarakat, family, keluarga dan juga negara. Jangan limitkan dengan company saja, bahawa penggunaan yang strategik dengan penggunaan strategik, penggunaan digital asset yang strategik untuk mencapaikan matlamat ataupun business goal. Kalau kita sebagai individu, apakah matlamat kita? Kita guna ini digital asset kita ataupun mobile phone saya ataupun notebook yang saya pakai, penggunaan strategik saya bagi ceramah, saya bagi kelas online. Itu penggunaan strategik untuk mencapaikan goal-goal saya itu. Begitu juga family. Apa family keluarga kita mencapai? For example, kita pakai Grab untuk yang pakai Grab service application, kita order makanan. Kerana kita COVID-19 tidak boleh keluar makan restoran, kita order. Itu strategic use dan penggunaan untuk mencapaikan matlamat. Begitu juga masyarakat. Jika kita ada WhatsApp neighborhood, kita ada WhatsApp alumni, kita ada WhatsApp NGOs, dan kita ada macam penggunaan di Kementerian Kesihatan juga Majlis Keselamatan Negara menyebarkan maklumat-maklumat penting melalui SMS. Itu penggunaan strategik sebagai peringkat individu, keluarga, seterusnya masyarakat dan juga negara. Jadi itu. Dan apakah efektif digital leader?
kepimpinan yang digital leader yang kepimpinan digital yang efektif adalah dia aware, dia mengetahui apakah business goal, apakah matlamat company itu, matlamat keluarga, matlamat masyarakat dan matlamat negara dalam mengerjakan kerja melangsungkan khidmat tanggungjawab beliau seseorang itu. Okey. Sekarang ni selepas tu apa makna digital leadership, kita nak tengok apakah skills ada 8 skill sebenarnya dalam digital leadership ini, kepimpinan digital. Pertamanya komunikasi atau communication. Using teknologi, menggunakan teknologi, kepimpinan digital mesti dapat membina rangkaian yang kuat daripada atas ke bawah, kiri ke kanan, dalam sudut masyarakat, keluarga, negara dan juga dalam rangka bisnesnya itu. Kebanyakan kepimpinan digital ni dia bagi contoh bisnes, tapi saya masukkan masalah keluarga, isu keluarga, masyarakat dan juga negara juga. Keduanya skillnya dia punya vision. Dia punya visi yang jelas dan kuat. Yang tahu apa yang nak bawa, dia senang dia nak membawa pasukannya dan dia meyakinkan pasukannya, ahlinya atau pembantunya atau dalam pegawainya atau keluarganya, masyarakatnya, negaranya yakin dengan diri dia ke mana mereka akan pergi menggunakan teknologi maklumat ataupun digital infrastructure. Ketiganya digital literasi ataupun literasi digital. Ini important, kadang-kadang kita kena aware, tapi lepas kita aware atau kesedaran kita bagaimana nak menggunakan. Jadi digital leaders atau kepimpinan digital mesti dapat menguasai teknologi, alat-alat untuk membawa keseluruhan pasukan. Kalau dia keluarga, keseluruhan ahli keluarga, masyarakatnya, negerinya ataupun negaranya untuk mencapai visi dan misinya itu. Keempatnya strategi. Kena ada strategi ya. Jadi the successful ataupun pemimpin digital yang berjaya kerana mereka bukan saja mempunyai visi yang jelas tetapi mempunyai strategi yang mantap dan yang dapat nurture ataupun dapat memupuk budaya digital ini. Apa budaya digital ini? Jadi, for example, kita kena familiar by this time, kita kena familiar apa itu Zoom, apa dia Microsoft Teams, apakah itu Google Hangout dan juga Google Meet dan pelbagai aplikasi lagi dan WhatsApp, Facebook. Dan kita akan bincang lagi apa bahayanya media sosial ini, WhatsApp, Instagram. Yang setengah itu at least yang agak berumur at least tahu apa penggunaan Zoom dan sebagainya. Jadi dia dapat embrace ataupun dapat mendakapi atau merasai atau mengguna cara yang benar. Itu yang keempat. Yang keempat dan kelima, innovation atau inovasi. Dalam dunia lanskap digital ini dia bergerak begitu pantas ya. Dan pemimpin kena upaya ataupun dapat menguasai teknologi baru dan agak lebih orang senang mengadaptasi ataupun adaptability akan kemudian dan fleksibel dan adaptable kata dia dalam approach ataupun menggunakan digital workforce ini ataupun tenaga kerja digital ini. Kena ada inovasi sebab teknologi ini bergerak begitu pantas. Setiap 6 hingga 9 bulan sudah bertukar teknologi. Mobile phone bertukar 6-9 tak sampai setahun dah ada tukar version baru. Tadi Izan kata tentang iPhone 12. Saya kebetulan tidak minat iPhone, saya minat Android Samsung. Okey, dan keenamnya risk taking ya. Jadi orang yang digital kepimpinan digital dia kena mengambil risiko yang tinggi.
Kerana dia bergerak pantas, dia guna teknologi, dia agak costly dan agak benda baru. Kalau orang yang tidak risk taker, dia macam apa, kebetulan saya, background saya itu ombak. Kalau tidak berani dilanda dilandai ombak, jangan berumah di tepi pantai. Jadi kalau tak berani, kalau takut dilanda ombak, jangan berumah di tepi pantai. Ya, tepat sekali. Jadi taking tu. Jadi dia sebab dia nak enjoy laut, nak enjoy angin sepoi-sepoi bahasa, tapi kadang-kadang ada tsunami. Jadi perlu ambil risk taking tu, kena ada, mengambil risikonya. Ketujuhnya adaptability. Dia seseorang itu pemimpin, dia kena adapt, kena orang term dapat menguasai, dapat mengubah suai keadaan dengan ke arah kebaikan. Jadi dengan keputusan yang tepat, keputusan yang agak luas, kita panggil ke arah kebaikan. Akhirnya nombor 8 Izan, talent spotting. Talent spotting bukan saja individu itu, tetapi juga opportunity ataupun di masa-masa tertentu, right time, right place, the right technology, kita guna cara terbaik untuk, for example sekarang ni Grab is the best example, contoh yang terbaik di mana orang guna Grab dapat memberi pekerjaan kepada setengah-setengah orang dan juga memberi khidmat pada orang yang tak boleh keluar, dan ini agak penting di mana bagi ICT itu membantu masyarakat malah dunia. In fact through COVID-19 ini, through testnya dengan penyebaran maklumat itu, ICT dapat membantu banyak dalam hal-hal masa kita menghadapi keadaan yang mencabar ini. Seterusnya, apakah karakter atau sifat-sifat kepimpinan digital ini? Pertamanya, mengenali, recognizing that digital not always about scale, bukan sekadar gadget yang hebat, canggih dan sebagainya, tetapi bagaimana teknologi ini dapat transformasi, dapat menukar, dapat mengubah bukan sahaja manusia itu, people itu, tapi juga masyarakat dan negara. Ini bukan, sebab tu bila kita tengok segi knowledge management pun, knowledge technology, banyak scholars research find out bahawa teknologi itu hanya 10%, 20%. Yang selebihnya 80% itu adalah manusia. Kita sebenarnya nak merubah manusia. Teknologi ini untuk manusia. Bukan manusia kena mengikut teknologi, tetapi teknologi kena mengikut manusia dan dapat merubah manusia. Itu karakteristik of digital leadership. Nombor 2, developing digital skill across organization. Dan ini pimpinan digital ini dapat membina, memupuk skill-skill digital ini di kalangan organisasi, bukan sekadar dalam jabatannya tapi seluruh organisasinya, iaitu kalau dia sebut keluarga, masyarakat, seterusnya negara. Jadi itu penting. Nombor 3, digital strategy, juga integrating digital process. Proses itu kena integrate, bukan silo, bukan dalam keadaan ini department ini saja, ini department ini saja. Contoh kad pintar kita, kad pengenalan itu sepatutnya dia akan digunakan di semua tempat, di immigration, di pejabat pendaftaran. In fact kalau kita scan macam COVID-19 ini, kita guna temperature, lepas tu kita kena scan barcode Sepatutnya bagi saya hanya scan alat itu, dia dapat tahu nama dia, di mana kita berada, IC dia dan sebagainya. Itu sepatutnya, sebab dia ada chip di dalam kad pintar itu. Keempatnya, providing leaders with mandate, budget to test. Jadi dia dapat juga bukan melihat teknologi apa yang nak dipakai, tapi bajetnya bagaimana. Okey, yang kelimanya starting all program project, dan dia kena guna setiap projek dan program ini, dia kena ada baseline datanya, kena ada user needs, keperluan pengguna, dan juga penyelidikan yang tepat,
dan bagaimana dan juga bila setiap penggunaan, setiap implementasinya itu bukan sekadar apa nak buat, tapi bagaimana nak buat dan mengambil feedback ataupun maklum balas daripada pengguna. Yang keenamnya, inspiring teams and about the benefit of digital transformation with tangible proof concept. For example, contohnya kita ada this fiberization plan dan juga digital connected plan fiberisasi dan juga connectivity negara, di mana bagaimana kita nak menghubungkan seluruh negara kita ni menggunakan fiber optik. Jadi biar orang yang nak pakai, sebab tu kalau kita lihat broadband kita agak murah juga sekarang ni dah nak bandingkan 3-4 tahun yang dulu. Jadi ini adalah plan fiber optik yang agak menarik, tapi bukan sekadar kita guna highway, tetapi konten-kontennya itu, pengisiannya itu penting. Bukan saja lebuh raya yang besar, tetapi bagaimana nak menggunakannya. Itu penting. Okey, now saya move on kepada social dilemma. Okey, Prof. Sebelum kita orang kata apa, pergi ke lebih jauh lagi berkenaan, saya nak berbalik-balik kepada leadership, what are digital leadership skill, kan? Apa yang ada di dalam prinsip-prinsip leadership tu, kan, kena menguasai sebagai pemimpin, dia perlu menguasai orang kata apa, digital dengan baik. Sebagai seorang pemimpin, dia perlu deliver maklumat yang diberikan kepada orang bawah dia dengan baik, apa semua tu. Tetapi kan, kalau kita melihat daripada realitinya, sekiranya kita meletakkan bahawa ketua itu tidak dapat menguasai digital leadership itu dengan baik, yang ada di dalam leadership itu sendiri, adakah kita layak untuk meletakkan dia sebagai pengamal digital leadership yang baik? Kalau WhatsApp pun dia hanya tahu WhatsApp, tapi dia tak pandai nak menggunakan email dengan baik, kan? Kalau orang kata apa, kalau kata sekarang ni orang menggunakan iCloud dan dia menyuruh kita, tapi dia sendiri pun mungkin tak clear lagi benda gitu apa semua. So adakah dia termasuk di dalam prinsip-prinsip yang telah dinyatakan seperti Prof nyatakan tadi tu? Kita nak clearkan benda ni awal, sebab selagi kita nak keluar kepada dilema sosial tu. Jadi kita nak itu, kita tak nak orang kata apa menjadi pertanyaan, sebab kadang-kadang ketua kita minta kita menggunakan digital, tapi kadang-kadang dia sendiri, ketua itu sendiri tak boleh nak menguasai dengan baik. Kan itu nak minta pandangan Prof untuk berkenaan ini. Terima kasih Zan. Saya teringat kelas bila saya ambil satu kelas dari masa MBA itu, nama kelas tu nama Office Politics. Dan kelas ni saya paling ingat sebab tak ada exam. Dan paling saya ingat profesor yang mengajar saya tu, dia mengatakan, if your boss like to play golf, you have to know how to play golf. But somehow you cannot play golf. Somehow you cannot play golf. You pergi driving range tu pukul bola golf tak kena. You have to buy golf magazine. Jadi saya cadang ginilah. Ini dia cadang pada bos apa yang subordinate kawan. Tapi kalau kita sebagai ketua, kita kena familiar dengan teknologi-teknologi yang masa kini. Dan kalau kita tak boleh menguasai, kita dekati dan kita tahu term-term yang dipakai, dan saya rasa penasihat-penasihat ataupun pembantu-pembantunya boleh membantu mengajar. Dan saya selalu orang kata kita ada smartphone smartphone ni, dan jangan sampai di smartphone ni smarter than us. Ini kadang-kadang kita guna pakai WhatsApp saja, yang banyak aplikasi-aplikasi dalam ni kita tak pakai kerana why? Sebab smartphone ni smarter than us. Sebab tu kita kena smarter sikit lah. Ambil masa belajar. Dan belajar itu tidak sepertinya kita malu untuk belajar daripada buayan sampailah
ke liang lahat daripada sampai ke negara China itu pembelajaran. Okey, boleh saya sambung Boleh. Izan? Boleh. Izan? Boleh. Okey. Sekarang kita ke social dilemma ya. Baru ni Netflix dalam apa nama kita ada dokumentari filem yang mengatakan bahawa pereka-pereka pembina-pembina social media sekarang ni khawatir, risau kerana apa yang mereka rancangkan ataupun mereka bina itu sekarang ni sudah out of control atau luar kawalan mereka, luar daripada mereka. Jadi saya nak quote di sini, berada di sini Tristan Harris. Tristan Harris ni dia adalah antara Google ethics. Ini dia mengatakan Tristan Harris ni former design ethics Center for Human Technology. Sekarang ni dia co-founder. Dia mengatakan sekarang ni something is not just a tool, bukan sekadar alat. Kalau alat itu dia hanya duduk diam-diam tak buat apa, sabar, actually. Tapi sekarang ni alat itu meminta, demanding thing from us. Dia seduce us ataupun macam mana seduce, ataupun memikat ataupun cuba menggoda kita. Dan bukan menggoda tetapi manipulate. Dia manipulate dan dia nak something dengan kita, macam mobile phone. Kadang-kadang kita gatal phone ni, tak tengok mana nak tengok juga, nak tengok dia pegang juga kan. Dia macam dia habit dah. Jadi dia, dan kita bergerak kita daripada alat biasa kepada alat yang ketagih dan juga manipulasi. Dan social media bukanlah alat menunggu, tetapi ia ada goal dia sendiri. Dia ada matlamat dia sendiri. Dia ada menggunakan psikologi dalam mempengaruhi kita. Dan dia quote di sini bahawa MIT research study mengatakan bahawa dia fake news ini, MIT study mengatakan, Twitter study ini mengatakan fake news travel ataupun spread ataupun tersebar 6 kali ganda cepatnya daripada berita benar. Ini antara, dan juga ini antara founding of virtual reality. Dia kata orang ketiga di sini adalah orang yang manipulate. Teringat saya bila hadis Nabi kata jangan berdua, orang ketiga itu adalah syaitan. Cuma dia tak syaitan di sini. Tapi dia kata orang yang sneaky third person who manipulate to those two people. Ini Jaron Lanier, father of virtual reality. Ini copyrightis. Ini kita tengok lagi apa orang lain kata dalam pembina-pembina. Ini Roger McNamee. Ini pelabur, investors, venture capitalist Facebook. Dia kata sebenarnya 2.5 billion Truman Show, dia kata kita sekarang ni ada producer show-nya sendiri. Kita tak perlu show-show lain. Dan sebenarnya bukan Russia yang hack Facebook, tetapi algoritma ataupun tools-tools yang ada dalam Facebook itu yang menedahkan kepada kelemahan-kelemahan orang yang boleh hack dan crack ini. Okey. Dan ini apa nama, Justin Rosenstein. Ini penting agak menarik dia sebab dia ni former engineer Facebook dan former engineer Google, dan dia sekarang ni co-founder Asana. Apa dia kata? Dia kata bila dia nak buat like button ni, dia sebenarnya motivasinya kerana niat baik, kerana nak sebarkan positif and love ke seluruh dunia. Tetapi malangnya the fast forward to today, the teenagers ataupun remaja getting depressed, kecewa kerana tidak dapat cukup like, tak cukup apa nama orang suka jempol ni dan tanda bagus like kan, dan ini yang menyebabkan polarization dan itu yang dia rasa beyond out of radar, dan dia berkata dia dah uninstall. Ini Profesor Shoshana Zuboff daripada Harvard Business School, dia kata social media is a marketplace that trade in human. Okay.
Ini dan next one saya nak quote apa nama Jeff Saban. Ini apa former executive Twitter. Dia kata everything you are doing online is being tracked, watched, every single action you take is monitored thoroughly. Nanti saya kaitkan bagaimana di mana malaikat ratib catat. Kita orang monitor media sosial tapi malaikat juga catat apa kita buat. Ini juga former apa nama Sandy Sparkilas, dia kata kadang-kadang ni kita out of control. Human, we have almost lost control over the system. Ini yang buat Facebook dan Uber. Sandy Parakilas. Okay. Dan ini Professor Anna Lambert dari Stanford University Medical School, dia kata social media is a drug, adalah dadah. Dan Profesor Kadaras menulis buku Blockade. Dia mengatakan bahawa e-sport atau e-games adalah dadah digital. Jadi dadah ni sebenarnya bila dalam buku tu dia kata dadah ini heroin, morfin ni dicipta untuk perubatan. Bila orang nak operate, dia bagi morfin dan kita kurang sakit. Tapi dia abuse. Begitu juga e-games, e-sport dan juga media sosial. Mulanya untuk kebaikan. Tapi bila orang abuse, penyalahgunaan itu menyebabkan menjadi drug, menjadi dadah digital. Ini apa nama Profesor Jonathan daripada New York University, dia mengatakan bahawa whole generasi muda sekarang ini dia anxious, fragile, lemah ataupun dan juga depressed. Ini keadaan sekarang ni. Okey. Okey Prof. Sebelum kita pergi lebih jauh, saya tertarik dengan apa yang telah dilakukan kajian yang telah dibuat berkenaan dengan Justin Roses, berkenaan dengan former engineer yang cipta Facebook dengan Google. Kan? Ya. Dia buat button like tu untuk memberi motivasi macam Prof cakap tadi. Kita post apa-apa, kita seronok orang like. Tapi ada kajian menunjukkan bila dia kurang dapat like, dia boleh bunuh diri sebab dia depressed. Dan macam tu juga bila ada satu kajian remaja di US, dia dibuat live bertanya tentang perlukah dia bunuh diri disebabkan kegagalan dia di dalam bercinta, dalam belajar. Dia mengalami dua masalah. Dan masa dia buat live tu, ramai orang bercakap, ya, awak patut menghukum diri awak disebabkan kesalahan awak. Dan dia membunuh diri secara live di dalam IG tersebut. Kan? Di dalam Facebook pula macam tu juga. Kalau kita post apa-apa tak dapat like banyak, kita stres. Kan? Kalau kita buat apa-apa orang tak tengok banyak, kita stres. Kita rasa benda tu sebagai satu kegagalan. Kan? Adakah ini kan menyebabkan dia ada masalah kita kata masalah jiwa yang menguasai diri dia disebabkan orang cipta benda ni positif. Untuk nak bagi kita seronok-seronok, nak kita rasa mendekatkan diri. Sebab teknologi pada dasarnya, pada mulanya dicipta untuk mendekatkan diri daripada dekat jadi jauh, daripada dekat kita nak rapatkan lagi. Tetapi berlaku di sebaliknya. Apa pandangan Prof berkenaan dengan isu ini? Jadi tujuannya mula dia buat baik. Tetapi bila dia beyond control, out of control itu yang kata tadi, bahawa bila dia out of control, fully understand what going to happen with a particular piece. Izan? Okey, saya masih lagi menunggu Profesor. Okay. Minta maaf, dia ini kadang-kadang teknologi ini menyebabkan kita juga out of control. Betul. Tak apa, mungkin sebab duduk di tepi pantai. Cuaca di pantai tu, angin pantai tu.
tepi pantai ya. Di Okey. tepi pantai. Okey. Di mana dia out Kita of boleh control. sambung balik. Okey, kita sambung balik out of control ini. Okey. So because they are controlling the information that we see, they are controlling us more than we are controlling them. So ini yang bahaya. Sebab bila ada artificial intelligence ini kadang-kadang mesin kontrol kita. Itu yang sekarang ni para pemikir masa depan kita kembalikan bagaimana manusia itu patutnya menguasai mesin, bukan mesin menguasai kita. Atau sistem aplikasi menguasai kita. Sebab tu Facebook tu kita kena kuasai Facebook, WhatsApp, Zoom, Twitter kita kena kuasai, bukan mesin alat teknologi itu menguasai kita. Kita perlu menjadi imam, bukan dan teknologi menjadi makmum. Sekarang ni teknologi menjadi imam, kita menjadi makmum. Itu yang salah. Okey. Okey, kita sambung balik Boleh. Saya nak bawa approach, kebetulan saya daripada Universiti Islam Antarabangsa. Jadi saya bila mengajar kepada pelajar saya, kita bagaimana Quran atau Islam melihat teknologi maklumat ini, melihat komputer itu sendiri. Saya mengambil ayat pertama yang diturunkan pada Rasulullah SAW. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ayat ini diminta Rasulullah SAW, Iqra, bacalah dengan nama Tuhan kamu yang menciptakan. Jadi Allah ingatkan kita, dia suruh kita baca dulu, tapi dengan nama Tuhan yang kamu yang menciptakan. Allah menciptakan kita, bukan kita jadi macam tu saja. Dan Allah beritahu bahawa ilmunya bahawa Allah mencipta kita daripada seketul darah, concealed blood. Dan seterusnya Allah mengatakan Allah itu akram, dan Allah itu mengajar kita bagaimana menggunakan kalam. Ini kalam nampak Izan kalam saya ni. Dan Allah mengajar kita apa yang kita tidak tahu sebelumnya. Ada juga pandangan bahawa dengan menggunakan kalam kita akan tahu apa yang kita tidak tahu sebelumnya. Definisinya. Sekarang ni kalam itu apa guna kalam? Kalam itu menulis, menyimpan dan menyebar maklumat. Apakah alat menulis dan menyimpan maklumat? Can be smartphone, can be computer, can be Twitter, can be Facebook, can be Google, can be Instagram, as long as to write, to store and share knowledge. Tetapi perlu ingat, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan kamu yang menciptakan. Okey, itu yang saya nak sentuhkan, Iqra dengan kalam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan saya nak share dengan Izan dengan rakan-rakan dalam Facebook yang live sekarang ini. Ini hadis sahih dan tafsir Ibnu Katsir, surah Al-Qalam ayat 1 dan 4. Di sini juga kalau kita tengok dalam surah Al-Alaq tadi, di mana dikaitkan juga dengan taqwa dengan juga soal kazib, pembohongan. Di mana di situ juga menceritakan surah Al-Alaq tadi menceritakan bagian orang-orang bohong akan diseret di ubur-uburnya. Jadi kita ingat kerana kita tengok orang seret dengan kakinya di bawah. Tidak, ini ubur-ubur di bawah diseret di situ. Itulah bagaimana punishment pembohongan itu. Sebab tu dalam media sosial ini pembohongan itu perlu dipenteraskan. Dan sebab tu orang yang berbohong 23 kali itu sepatutnya risau, bukan kepimpinan digital itu. Jadi masuk balik hadis sahih tadi, dan ayat ini juga sentuh soal akhlak, soal menjadi takwa. Jadi ayat ini Allah dalam hadis sahih, inna awal, ini Rasulullah SAW bersabda, inna awal ma khalaqallahu al-qalam faqala lahu uktub, qala ya Rabb wa ma uktub, qala uktub al-qadar wa ma huwa ka'inna ila al-abad. Yang menariknya di sini Izan, ayat pertama diturunkan pada Rasulullah SAW, sebut kalam tapi juga sebut Iqra, bacalah. Ciptaan yang pertama mengikut hadis ini adalah kalam, tetapi Allah memerintahkan kalam uktub. Jadi kalam ini berantara antara Iqra dan uktub, membaca dan menulis, nulis dan membaca. Tapi tengahnya apa? Kalam. Kalam sekarang ini gunanya, fungsinya adalah menulis, menyimpan
menyebar maklumat. Apakah teknologi yang digunakan sekarang ini? Menulis, menyimpan dan menyebar maklumat. Can be smartphone, can be notebook, can be Twitter, can be Facebook, can be, tapi dengan syarat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Okey, saya move on kepada satu lagi slide. Penting juga bila saya mengajar ICT dan Islam ini ataupun Islamic worldview dalam digital society, bahawa manusia ini, kita kalau IT-nya kita mula dengan hardware, perkakasan. Perkakasan ini tidak boleh bergerak, tidak boleh berfungsi kalau tidak ada software, perisian. Siapa yang membina perkakasan dan perisian? Peopleware ataupun manusia itu sendiri. Developer, system designer, system programmer. Tetapi di dalam manusia itu peopleware ada satu lagi yang komponen yang selalu, bukan selalu, memang pihak barat, saya belajar di US 6 tahun dan 3 tahun di UK, memang tidak sentuh langsung soal komponen ini adalah hardware, perisian hati. Qalbun salim bahasa Arabnya. Hati dan jiwa kita ini. Kalau kita ada sebenarnya dalam hati ini, jantung ini dia peranan dalam menguasai kita, segi pemikiran kita, otak kita dan sebagainya. Dan hadis Nabi Rasulullah SAW bersabda bahawa kalau seketul daging itu baik, hasanah, kullu jasad hasanah, seluruh badan kita itu baik. Tapi kalau seketul daging itu busuk, maka sayyiat, kullu jasad sayyiat, dan itu adalah hati. Tapi kita dalam bahasa orang Melayu memang kita betul-betul orang peka dengan hati. Kita jatuh hati, makan hati, sakit hati, hati batu, apa lagi apa yang hati berhati-hati. Itu yang saya nak tanya Izan soalan bocor tu. Okey, saya nak kata Kak Izan, kalau kita kata please be careful, Izan apa dia? Please be careful. Macam Kalau kita dalam English kita kata please be careful. Oh, maksudnya berhati-hati lah. Berhati-hati. Bukan bermata-mata, bertelinga-telinga, berhidung-hidung. Bila saya kata please pay attention, dalam bahasa Melayunya apa? Bagi perhatian. Beri perhatian. It's not your eyes, it's not your ears, bukan hidung, bukan telinga, bukan mata, tetapi hati itu. Hati kena beri perhatian itu. Betul. Jadi peranan hati amat penting dalam Nusantara. Juga hadis Rasulullah SAW bahawa kalau ikut medical doctor pun, bila ibu mengandung tu, bila terjadinya tahu yang dia ada mengandungi bayi, bila ada degupan jantung itu sendiri. Betul. Dan jantung itu adalah amat penting. Sebab tu banyak Allah tidak melihat wajah tapi melihat hati kita. Okey, panjang ni kalau cerita hati pun satu petang Okey. Sebab hati ni, sebab kalau hati happy, muka pun nampak happy. Kalau hati susah hati, muka pun nampak serabut. Sebab itu kalau boleh yang IT ini, teknologi maklumat ini atau digital leadership ni kena bermula daripada hati. Hati yang bersih baik. Sebab tu Rasulullah SAW sebelum dia sebab di zaman Nabi dia dikisahkan dua dalam sirahnya. Pertama ketika dia kanak-kanak, dia dioperate dan dibasuhkan hatinya itu oleh Zamzam, oleh Jibril dengan Zamzam. Dan sebelum Isra' Mi'raj pun begitu. Jadi dia suah hati yang bersih itu. Kita qalbun salim. Okey, slide yang ini Izan adalah daripada Profesor Thompson. Dia mengatakan bahawa dalam dunia komputer ini, kalau di barat, di Amerika, di UK dan di Jepun dan di mana-mana, kita belajar data komputer ini bermula daripada data that has been processed become information that has value, maklumat yang ada nilai menjadi ilmu ataupun knowledge. The highest knowledge is wisdom. Ilmu yang tertinggi adalah hikmah. Tapi Thompson dia mengatakan bahawa kalau ada hikmah, dia ada compassion. Betul. Ya, saya tambah kalau ada wisdom, ada hikmah, ada compassion dan merciful. Saya nak tanya Izan, who is the most merciful, most compassionate? Siapa yang pengasih, maha penyayang? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ya, Allah SWT itu maha pengasih lagi maha penyayang. Jadi bila kita dilahirkan, kita sebagai data, kain putih. Jadi mak bapak kita akan mewarnai kita bagaimana Majusi, Nasrani dan sebagainya. Dan kita akan jadi masuk kindergarten, primary school, ke secondary school, ke university, akhirnya kita mencapai hikmah. Tapi kita sebenarnya menuju kepada
menjadi lebih pengasih, lebih maha penyayang. Kita kalau ada lebih kasih, lebih sayang, kita ada hikmah. Tapi kurang kasih dan kurang sayang, kita ada kita jauh daripada maha pencipta, yang jauh pada Allah SWT. Dan orang yang paling dekat dengan Allah itu Rasulullah SAW. Sebab itu Rasulullah itu maha kasih dan penyayang. Dan kalau kita jauh lagi ke bawah, dia tidak ada kasih dan tak sayang. Betul. Dia akan teruk daripada binatang, teruk berkucing dan juga anjing. Kerana cat take care of the kitten, kucing menjaga anak kucingnya, dog, anjing menjaga puppiesnya. Tapi kadang manusia buang anak, kadang manusia dera anak. Jadi dia jadi teruk daripada machine. Sebab tu worse than animal, dia macam transformer, macam Robocop. Okey, kita move on lagi Okey, boleh. Ini kita bermarkum kalau ayat surah Mutaffifin ayat 9. Kita bermarkum kalau Syekh Hamzah Yusuf mengatakan ini digital book. Kita akan di recorded dalam digital book. Jadi kita tengoklah bagaimana digital book nanti. Dan kita akan dicatat dalam surah Al-Kahf ayat 17, two recording angels are recording sitting on the right and the left. Kita di bawah kita ni ada malaikat mencatatkan. Tadi kita tengok social media watching and jotting down, monitoring us. But actually kita ni sebenarnya percaya bahawa malaikat mencatat di bawah kiri dan kanan kita. Alright. Okey, ini konsep telekomunikasi yang saya nak ketengahkan bahawa zaman Rasulullah SAW bahawa sudah ada konsep transmitter, receiver dan repeater, di mana Rasulullah SAW tidak ada mikrofon ketika itu, tak ada Zoom macam kita ada sekarang. Apa yang beliau buat, sabda baginda telah meletakkan para sahabat di hujung-hujung Arafat itu, dan bila Rasulullah kata ittaqullah, sahabat dengar ittaqullah, sahabat repeat ittaqullah, balighu anni wala ayah, balighu anni wala ayah, transmit, receive dan repeat. Dan ini adalah konsep telekomunikasi dan konsep satelit sekarang ini. Dan kita dalam surah Hujurat kita kena fatabayanun. Fatabayanun itu memastikan sama ada berita itu daripada orang fasik, orang benar, bagaimana. Kadang-kadang kita tak check dulu source of news, berita, kita sebarkan. Kita ramai banyak tolong check news ke tidak. Cuba saya selalu kata bila terima WhatsApp gitu, saya kata why don't you ask orang yang kamu terima tu, dia dapat daripada mana? Kalau you tanya pada orang lain, dia menjadi model fake news, di mana dia akan tanya orang lain, tanya orang lain. Jadi bakat dia tanya grup-grup yang baru, maka tersebarlah fake news. Sepatutnya dia tanya pada orang yang hantar. Dia terima daripada tanya, you dapat daripada mana? Itu tabayun tu. Dan kita tahu tentang ini surah Yasin di mana Allah berfirman bahawa mulut kita akan dikunci, tapi tangan kita akan bercakap dan kaki menjadi saksi. Agak menarik saya nak tunjuk ini kaitannya surah Yasin tadi dengan DNA computing yang kita ada satu konsep DNA computing di mana kita program komputer ini guna 0 dan 1, tetapi Allah mencipta kita ini dengan yang diketahui setakat ini guna ACTG, tapi mungkin lebih pada pemikiran kita, pengetahuan kita. Okey, ini Profesor Lord Presti daripada North Carolina University. Ini kalau Izan tengok dalam ketul putih ini adalah DNA, dan DNA ini 1 gram, dan 1 gram DNA boleh menyimpan 145 trilion CDs. Dan storage-nya bagaimana? Kapasiti storage-nya itu adalah 163,000 centuries, 163,000 abad. Itu hanya 1 gram DNA. Saya tanya medical doctor, DNA kita berapa berat? Dia kata berapa berat badan? Saya kata berat badan kalau bulan puasa 62 kilo. Kalau tak bulan puasa mungkin 63, 64 dan sebagainya. Jadi air rambut kita, air liur kita, peluh kita itu mengandung DNA, dan itu boleh menyimpan storage-nya. Jadi tak heranlah kalau dia nanti bila ni tangan bercakap, mulut banyak bercakap, dia seal, tangan bercakap dan saksi itu menjadi kaki itu menjadi saksi. Kerana tangan ini boleh store dia data. Ini ciptaan Allah SWT. Jadi
saya nak kaitkan bahawa we have to do something. Kita kena ada prinsip nilai dari kita sendiri. Dan kalau kita tengok ini bila first written word, dia pun pakai baju pun tak sudah. Bila sekarang zaman tweet pun bahkan balik ke zaman batu. Sepatutnya kita ICT, Information Technology, Communication Technology, ke Knowledge Technology, ke Wisdom Technology. Betul. Dan kalau kita tak lakukan apa-apa macam social dilemma sekarang, kita akan meruntuhkan kemanusiaan. Kita sepatutnya naik ke atas menggunakan wisdom, web dan sebagainya, semantik web. Ini Tristan Harris tadi, saya akan balik Tristan Harris. Tristan Harris mengatakan bahawa untuk solutionnya itu, dia kata apa yang berlaku? Berlaku sekarang ni kerana artificial social system. Social system yang kepalsuan ataupun kejelasan buatan ataupun yang ini sistem sosial yang buatan atau kepalsuan bercampur dengan plus dengan overwhelming artificial intelligence kerana kehebatan kecerdasan buatan dan juga extractive attention economy, ekonomi yang bersifat penarikan, akhirnya menjadi downgrading of human. Kemanusiaan itu akan turun, akan rendah jadinya. Kerana dia kata semasa kita while we upgrading the machine, kita upgrade machine ini, teknologi ini, kita dalam masa sama kita downgrade humanity, kemanusiaan itu. Jadi apa solution dia? Solution dia kata dalam artificial social system, overwhelming AI system, kita kena ada human social system, human artificial intelligence, regenerative incentive. Tapi dalam masa sama dalam ceramahnya juga dia mengatakan dia masih tercari-cari supreme reward ataupun satu balasan yang hakiki. Tapi kita sebagai orang Islam misalnya, kita tahu bahawa kita kena lakukan semua ini kerana mencari redha Allah SWT. Kita mencari keredaan Allah, bukan mencari keredaan manusia. Kita mencari like Allah SWT, bukan like manusia. Kita jangan depress kalau orang tak cukup like. Orang kata kat kita apa, tapi kita kerana risau kalau Allah tak redha kita. Sebab tu kita masa Facebook ke Twitter ke, bila azan kita kena solat. Kita tahu time bila main game e-sport. Malam student saya present, dia kata Prof, e-games ni is okay, nothing wrong with it as long you ada manage time properly, as long tidak ada mengikut syariah, yakni tidak ada pornografi dan sebagainya. Ketiganya kena ada jangan kita ada etikanya. Itu yang ni. Jadi balik pada Tristan Harris mencari-cari. Alhamdulillah kita sudah ada jawapannya. Sebab tu kita kena implementkan. Dan juga saya nak cadangkan kita ni bahawa kita ada konsep-konsep, for example maqasid syariah. Gunalah maqasid syariah dalam menyelesaikan masalah yang kita hadapi sekarang. For example, Imam Syatibi mengatakan bahawa kita dikategorikan segi ada dururiyatnya, ada hajiatnya, ada tasniat. Dururiyat ni keperluan asas. Hajiat ni kelebihan ataupun complementary. Tapi tasniat ni adalah kemewahan. Jadi dalam konsep ini Imam Syatibi mengatakan bahawa dururiyat ni ada 5. Jadi semua agama dan bangsa saya rasa boleh apply, boleh menggunakan konsep ini walaupun daripada Imam Syatibi. Kerana semua agama perlu memelihara agamanya. Hifzuddin, protection of religion. Dan semua agama memelihara, semua bangsa memelihara kehidupan kita. Bangsa mana yang tak nak menjaga kehidupan kita? Jepun, Indonesia, Brazil, Sepanyol, semua menjaga kehidupan kita. Hatta Perancis sepatutnya menjaga kehidupan. Ketiga, menjaga intelek, menjaga kita punya pemikiran. Jangan kita insulting our intelligence, jangan merendahkan pemikiran kita. Semua hizbun akal. Keempatnya hizbun nasab, hifzun nasab, menjaga posterity dan lineage, maruah dan dignity. Akhirnya protection of wealth, hifzul amal. Yani saya selalu dalam Malaysian Crime Prevention Foundation kita katakan janganlah guna media sosial, WhatsApp, telefon, SMS sebagainya dalam scam.
Macau scam ke, love scam ke, apa ke, orang hilang berjuta-juta kerana ni. Kerana itu dia menghilangkan harta manusia itu ke kehidupan peribadi itu sendiri. Itu yang kita penting. Dan saya juga mendengarkan di kepimpinan digital ini campur maqasid syariah akan menjadi rahmatan lil alamin. Dan saya teringat Al-Farabi, saya dah masuk ke Al-Farabi konsep Madani Society ini, masyarakat Madani, dia mendengarkan untuk menjadikan masyarakat Madani dia kena ada 4. Jadi kalau kita dalam kepimpinan digital ini 4 sifat ini, maka insya-Allah dia akan menjadi kepimpinan yang lebih baik. Pertamanya, promote truth. Menggalakkan atau menegakkan kebenaran, keadilan, bukan kebohongan, fitnah dan sebagainya. Kedua, membudayakan inculcate cinta ilmu itu, bukan cinta yang lain. Cinta ilmu itu bagaimana. Ketiga, ya achieve happiness, mengikut syariahnya. Keempat, menggalakkan good deeds, amal soleh. Jadi itu yang penting, dan saya sebagai orang Islam, saya ada solutionnya, hardware and wisdom for social dilemma. Kita meletakkan Allah Tuhan di atasnya, kita ada Al-Quran dan Sunnah sebagai pedoman, kita ada konsep-konsep contoh ya, konsep Money Society dan Maqasid Syariah, kita ada hardware, of course kita ada hardware, perkakasan, perisian, software dan peopleware, tapi yang paling penting dalam ini adalah hardware. Hardware ini kalau bersalin ini kerana mengabdikan kepada Allah SWT, menjadi abdilah dan khalifatullah. Dan saya rasa akhirnya kita bila data itu bermula data, kita proses data structure, data society, data communication, kita menuju ke information society, information workers, information communication. Sekarang kita berada dalam knowledge society, knowledge workers dan juga knowledge communication, knowledge management. Dan saya cadangkan kita kena capai matlamat akhir, wisdom communication, wisdom workers, wisdom society. Kita not just insan, not just Muslim, not just mukmin, but muhsin. Muhsin ini tingkat ihsan paling tinggi. So wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Zan, ada apa soalan? Okey, soalan kan? Okey, saya ada soalan ni Prof. Okey, ya. Ada soalan ni, dia tanya, sejauh manakah keberkesanan kepimpinan digital khusus kepada masyarakat di kampung-kampung, sedangkan mereka mempunyai kebatasan untuk melayari internet dan sebagainya. Okey. Kat kampung sampai lambat kan. Kalau kita kat bandar ni memang dia yang kata apa? Tak ada masalah lah dengan capai internet ni. Kan, tapi kalau di kampung tu dia mungkin mempunyai sedikit sekatan, boundary untuk ialah orang tua-tua di kampung, orang di kampung ni dia agak ada limit sikit. Apa pendapat Prof? Pandangan Prof? Okey. Saya teringat saya dalam program internet desa. Kita pergi ke internet desa, kita ada pusat komputer dan sebagainya. Sekarang ni saya rasa mungkin dulu kita tak ada smartphone. Kita hanya bergantung kepada komputer, notebook dan sebagainya. Sekarang ni saya rasa literasi ini kita kena sedarkan dulu. Bagaimana menggunakan smartphone di peringkat desa-desa, di peringkat luar bandar. Dan sekarang ni saya yakin penggunaan smartphone ini meluas. Semua orang ada phone. Kalau kita tengok tadi 80%. Jadi boleh kata penduduk ramai. Saya dalam masa sama kita kena akui ada yang tidak ada. Saya teringat kartun internet daripada Lat, Datuk Lat, dia tulis dekat kondominium di KLCC penuh dengan internet. Setiap bilik, setiap tingkat ada internet, tetapi di sebelah itu kampung baru ada rumah sengit diikat dengan pokok kelapa, internet, keadaan tenat sekali. Bukan saja di bandar, di luar bandar, tapi jurang antara yang have dengan have not, yang mempunyai dan yang tidak punyai. Jadi kita kena jurang digital itu kena kurangkan. Nak hapus semua tidak boleh, tapi kita kena terus ke bandar luar bandar untuk berkempen menjadi apakah literasi digital yang penting. For example, guna WhatsApp. Itu saya rasa semua orang dah guna WhatsApp. Saya rasa kampung-kampung di makcik saya, manjang saya di kampung Matang Berangan,
Pinang Tunggal pun guna WhatsApp. Kakak saya di Sungai Dor pun guna WhatsApp. Jadi saya rasa WhatsApp tu basic. Dia cuma sekarang WhatsApp tu dia nak share video. Ada orang yang dah share video. Nak tak gambar boleh. So literasi begini. Tapi kita guna ke arah kebaikan kerana this ICT, teknologi maklumat ini macam pisau. Can cut an apple, can kill a people. Ini boleh membina tamadun manusia tapi juga boleh meruntuh tamadun manusia. Okey, ada soalan yang kedua. Arus pemodenan ini, adakah platform digital sesuai dijadikan sebagai platform arahan tugas di luar waktu bekerja? Sedangkan waktu bekerja ni dia mempunyai waktu dan limitnya yang tersendiri. Ya. Okey, itu menarik. Kadang kita dah work from home. Bila work from home, dia pun after office hours pun dia minta expect kita bekerja. Jadi saya menasihati diri saya dan juga kawan-kawan dan juga saya kira juga beritahu student saya, sorry, this is night time for me to rest. This weekend, my weekend time. Can you ask during the weekdays, masa hari bekerja, dan mungkin antara pukul 8 dan pukul 4. Kita kena bertimbang rasa lah. Sebab tu kena ada hati, ada orang kata empati, simpati, juga bertimbang rasa. Kadang-kadang bila masalah kita berinteraksi melalui WhatsApp, kita tak tengok muka. Saya sekarang ni saya tengok Izan, saya dapat wajah Izan, kita tahu orang sedih ke, orang gembira ke. Tapi kena turun WhatsApp ni dia tak tahu, dia kata je. Itu yang banyak yang left group tu. Jadi kadang-kadang sebab dia tidak merasai perasaan ada side. Sebab tu kadang-kadang terjadi, kita tak tahu, kita nampak urgency outside. Tapi dah ada side, ada kadang-kadang saya tanya kenapa tak masuk meeting. Rupanya dia dekat klinik. Oh, saya rasa bersalah sangat. Jadi kita tak tahu yang dekat klinik. Jadi itu pernah berlaku. Jadi dalam masa sama kita kena sebab inilah dunia virtual dalam dunia maya ini, kita tak nampak, kita assume. Sebab tu kita kalau boleh kita kena merasai the other side of the world. Sebab tu alam maya ini kalau boleh kita try nyatakan di alam nyata ini. Maksudnya maksud Prof, alam maya ni kita kena ada perasaan empati. Ya, empati, simpati, kena tahu. Kita kena ada husnuzan. Kadang-kadang kita suuzan, husnuzan ni baik sangka, dan kadang-kadang kita terburuk sangka. Itu masalah kita. Jadi kita nasihat diri sendiri dulu. Lepas itu kadang-kadang itu yang kita kena mengikati, bahawa kena ada positif thinking, husnuzan daripada suzan, dan lebih baik daripada kita menyangka buruk antara kawan-kawan kita, employees kita dan sebagainya. Kalau kita nak minta dia satu urgent, kita beritahulah urgent, minta maaf mengganggu dan sebagainya. Dan kalau boleh kita kata okay, we can send it tomorrow, ataupun hari Senin ni tak perlu lah weekend, this your weekend days dan sebagainya. Okay. Yang seterusnya, kalau dulu kita tak orang kata apa, tak willing untuk orang luar datang ke rumah kita sebagai, tak kisahlah sebagai orang gaji ke pembantu rumah ke apa. Tapi bila zaman moden ni, kita memerlukan orang luar untuk datang menjadi ahli keluarga kita sebagai orang gaji. Jadi kalau kita kata pembantu rumah, okey. Ya. Tapi pada masa yang sama sekarang, Prof setuju tak saya cakap? Kita tak kisahlah apa pun latar belakang, kita tak kisah pun apa pun pangkat. Setiap orang sekarang ni, tak kisah di kampung atau di bandar, sebenarnya dia dah ada pembantu rumah yang dia invite masuk, dia ajak masuk, dia bawa masuk dalam keadaan yang tak sedar, iaitu teknologi. Apa pandangan Prof? Ya, ramai untuk mengasuh anak dia. Penilisannya mengatakan this gadget, mobile phone ni menjadi nanis. Menjadi bila budak nak nangis ke, dia cranky ke, dia bagi mobile phone, dia main games. Dalam buku Glow Kid, dia mengingatkan kita bahawa pembinaan otak itu peringkat 7 tahun ke bawah itu amat bahaya kalau dia asyik ketagih guna phone. Dan pembinaan kotak itu, pemikiran itu
dalam baca Glow Kit by Profesor Kadaras ini, dia terencat kalau kita membiasai ataupun memperbanyakkan gadget-gadget ini. Jadi pembinaan otak tu sebelum 7 tahun, tapi selepas 7 tahun juga dilimitkan juga. Jangan, sebab tu saya risau bila kita adakan e-sport dan bawah sekolah di waktu sekolah rendah. Jadi mungkin bagi saya sekolah menengah itu mungkin dia dapat time management, dapat menguasai. Jadi kita penting bagi kita kenal pasti apakah aplikasi yang ni dan masa dan peringkat umur. Sebab tu kita bersama dengan Cyber Security Malaysia dan MCPF dan UIA dan WADA, kita keluarkan satu buku nama Awas Pada. Buku Awas Pada ini awas media sosial dan permainan dalam talian. Di mana kita dalam peringkat bawah 7 tahun apa yang boleh kita buat. Bawah daripada 12 tahun apa perlu kita buat. Bawah 18 tahun apa perlu kita buat. Jadi peringkat-peringkat bagaimana ibu bapa dapat mendidik menggunakan aplikasi-aplikasi yang baik. Dalam perbincangan dengan pelajar saya, dalam e-sport ni pun, e-game ni ada kategori-kategorinya. Bahawa ini tidak boleh, ini boleh. PUBG yang bagaimana, Fortnite-nya bagaimana. Jadi dia ada kategori macam kita buat filem lah, PG-13, PG-18, filem ini tidak boleh. Jadi tapi malangnya ibu bapa tidak tahu kategori-kategori ini. Dia bagi mobile phone dan kadang-kadang budak bawah 7 tahun pun dia pandai. Dia tekan YouTube, next, let's go. Dan kita tak tahu next tu dia apa yang dia didik, apa yang dia dedahkan. Jadi penting, saya setuju dengan Izan bahawa kita kena awas pada awas media sosial dan permainan talian berhati-hati. Bukan sekadar menjadi nani atau menjadi kita nampak short termnya kita at least budak ni tak menangis, tapi long termnya bagaimana. Bacalah buku Glow Kids by Profesor Kadaras. Okey, dah soalan. Yes, kita terlalu mengajar anak kita, terlalu mendedahkan anak kita dengan teknologi. Sampai satu tahap anak kita terlupa macam mana bunyi kokokkan ayam. Sampai satu tahap anak kita terlupa macam mana bunyi kicauan burung. Sampai satu tahap anak kita tak tahu membezakan anak harimau dengan anak kucing disebabkan didikan teknologi kita. Kan? Bagaimana kita nak bagi tak banyak sikit kesedaran kepada ibu bapa yang era moden macam saya ni, supaya ada limitasi, ada limit untuk orang kata apa, tak terlalu mendedahkan anak-anak dengan teknologi ni dan tak jadikan teknologi ni sebagai penjaga kedua untuk orang kata apa, menjaga anak. Sebab didikan bermula daripada rumah. Kita masuk parenting sikit, Prof. Kita masuk parenting sikit. Okey. Okey. Sebab kalau okey, Prof. Okey, tak dengar. Okey, sebab saya melihat satu masa dulu kita sangat enjoy dengan zaman kanak-kanak kita. Berbeza dengan anak sekarang, zaman kanak-kanaknya amat berbeza. Sangat berbeza dan jauh berbeza. Dan kita mengajar anak kita dengan teknologi. Saya takut bila kita dah tua nanti, anak kita juga meninggalkan kita dengan ditemani oleh teknologi. Sebab sekarang kita ada Society 5.0 di mana baju mesin boleh lipat, orang kata apa, silap-silap masak nasi just masukkan beras, nasi boleh masak sendiri, lauk boleh masak sendiri. Kan itu dah berlaku di negara-negara yang dah membangun, yang moden. Kan. Tapi takut bila kita membiarkan anak kita membesar dengan teknologi, saya takut nanti di zaman kita tua pula, kita ditinggalkan untuk dijaga oleh teknologi. Apa pandangan Prof tentang itu? Ya, sebab tu dia bermula saya sentuh tadi tentang hardware itu, perisian hati. Kena jiwa dan merasai dan seterusnya mempengaruhi kita sebagai akhlak, perangai kita, tingkah laku kita, dan dari itu kita menjaga teknologi. Jadi kita menguasai teknologi dengan kekuatan rohani kita, kekuatan dalaman kita, kekuatan ruhiyah kita.
Okey, balik pada soalan tadi di mana buku sebenarnya apa yang Izan cakap ini tercatat dalam tulisan buku Glokit tadi, Profesor Kararas, dia kata sebenarnya kajian yang didapati di Amerika bahawa manusia sekarang ini sudah tidak dapat membezakan bunyi-bunyi binatang-binatang. Bunyi cengkerek, bunyi burung. Apa beza burung dengan katak pun dah tersilap. Bunyi burung jenis burung kakak tua dengan burung apa nama murai, burung tukukur, burung macam-macam lagi. Jadi bunyi burung yang berbeza itu sudah tidak tahu. Yang tahu ini bunyi burung. Tapi kadang burung dengan ayam pun tak tahu. Ayam Belanda dengan ayam apa nama Ayam jantan berkokok pun tak terbeza. jantan ayam Cina pun tak tahu. Jadi itu yang kekuatan kita. Tak dapat beza bunyi, tak dapat beza warna, color dan sebagainya. Sebab tu sekarang ni ramai yang back to the nature. Ramai yang sebab tu saya purposely letak gambar belakang saya itu pantai. Dapat beza bunyi laut, ombak, anginnya, pokok kelapa, nyoknya macam mana, pokok lain berbeza bunyinya. Dan back to nature tak silap saya di Scotland dia tak bagi ubat darah tinggi, makan 2 kali sehari, dia pergi suruh kita back to the nature, pergi ke hutan. That is below your blood pressure, back to the nature. So macam saya kata tadi, Tristan Harris kata, while we upgrading the machine, we are downgrading the humanity. High tech, low human touch. So kita nak human touch, high natural environment dan no problem with upgrading the machine. Tapi dengan balance, dengan mizan, dengan keadaan yang seimbang, dapat kita mempengaruhi, kita mengawal, kita memimpin digital. Bukan digital memimpin kita. Betul. Yang konklusi yang saya nak buat, Izan, kepimpinan digital ini manusia memimpin digital, bukan digital memimpin manusia. Itu perlu ingat. Sekarang ni unfortunately kita tengok apa teknologi yang ada datang, kita kena ikut, kita jadi makmur. Tidak. Bagaimana teknologi menyelesaikan masalah manusia itu sendiri. Dan akhirnya kita mendekati dengan Maha Pencipta kita. Ya, ada Maha Pengasih, kita ada kasih dan sayang. Okey. Sekarang dah hampir pukul pukul 4.21 dah tepat 4.30. Okey, mungkin kita terpaksa terpaksa berhenti dulu di sini dulu untuk pertama kalinya. Jadi mungkin Prof boleh berkongsi mungkin boleh buat kata-kata motivasi ataupun buat rumusan yang terakhir bagi tajuk kepimpinan digital ini. Kepimpinan digital yang saya ulang sekali lagi bahawa kita perlu memimpin digital, bukan digital memimpin kita. Kita kena be smarter than our smartphone. Dan teknologi ini menjadi makmum, kita menjadi imam. Dan kalau kita tengok dalam data, information, knowledge and wisdom, akhirnya peringkat data ini kita melangkaui peringkat data, dan kita ada surah information, kita ada knowledge, tapi the highest knowledge adalah wisdom, hikmah. Dan dalam surah Al-Baqarah ayat mengatakan Allah SWT itu kena ada, untuk mendapat hikmah kena ada hidayah daripada Allah SWT. Allah memilih siapa yang mendapat hidayah, kerana kadang-kadang kita ada profesor, PhD dan sebagainya. Jangan membuat kita menjadi sombong, jadi angkuh. Tapi kita sedar bahawa kita selalu dahagakan, memerlukan hidayah dari Allah SWT, dan kita perlu mendekatkan kita dengan Allah SWT, dan dengan ini kita menjadi pemimpin digital yang lebih baik, yang peka, yang soleh, yang dapat memimpin bukan sekadar diri sendiri, keluarga, masyarakat, negeri dan negara dengan lebih baik, yang lebih cemerlang, yang lebih kita merasakan kita membawa diri kita kepada, mendekatkan kita kepada Allah Taala yang lebih lagi jadi lebih kasih, lebih kasih dan sayangnya itu. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okey, saya apa yang Prof cakap ni dapat saya simpulkan bahawa seperti dalam surah Ar-Rahman yang bermula di dalam surah Ar-Rahman yang menekankan tentang kasih sayang, tentang kata apa, nikmat bersyukur, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, nikmat apa lagi yang hendak perlu kita dustakan. Kalau nikmat yang Allah bagi sekarang ini dengan teknologi, kita perlu orang kata apa, menggunakan teknologi dengan baik, kan? Kita tidak perlu mengkufuri apa nikmat yang Allah bagi, melainkan kita mensyukuri dan menjadikan nikmat itu sebagai satu benda yang menampakkan kita bersyukur kepada Allah. Kadang satu masa dulu teknologi menyatukan kita, tapi hari ini kita membuatkan teknologi memisahkan kita. Kalau satu masa dulu teknologi menghubungkan kita untuk mendekatkan kita yang jauh, tapi hari ini teknologi itu kita gunakan untuk menjauhkan yang dekat. Jadi saya rasa untuk menjadi seorang umat Nabi Muhammad yang terbaik, hamba Allah yang terbaik, pekerja yang cemerlang, rakyat yang hebat adalah kita gunakan teknologi itu sebaik mungkin, manfaatkan ke arah yang kebaikan, dan jangan jadikan kita pemusnah kepada teknologi. Sedangkan teknologi tak bersalah sebab kita yang mengawal teknologi, kita yang mencipta teknologi. Jadi saya mewakili ILEAD, Kementerian Belia dan Sukan, mengucapkan terima kasih kepada Prof, dan saya harap kita dapat lagi menyambut diskusi kita insya-Allah untuk masa-masa akan datang, dan saya mewakili pihak ILEAD juga mendoakan, kami semua mendoakan. Betul lah tadi bahawa kita jangan blame teknologi ya. Kita jangan kata teknologi masalah, teknologi membesarkan, tidak. Kita tengok diri kita sendiri, cermin diri kita sendiri. Ya, betul. Bagaimana guna teknologi yang baik. Teknologi itu hanya alat, tapi kita yang memimpin. Betul, kita yang patut memimpin teknologi itu. Dan insya-Allah panjang umur murah rezeki, kita akan berjumpa lagi, dan kami semua warga ILEAD mendoakan supaya Prof diberi kesihatan yang baik, sentiasa dipermudahkan segala urusan. Insya-Allah panjang umur kita berjumpa lagi. Dan ILEAD mengucapkan terima kasih kepada semua pendengar di Facebook, tidak kiralah daripada mana pun anda semua berada, dan terima kasih di atas kerjasama yang diberikan, perhatian diberikan, dan terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami untuk program pada petang ini. Saya mengucapkan terima kasih dan insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Izan.